Assalamualaikum, selamat pagi. Salam Malaysia Madani. Sidang RTM kita mulakan dengan perkembangan Liga Malaysia. Pemain sensasi tempatan Arif Aiman Muhammad Hanafi melanjutkan kontrak bersama kelab Johor Darul Ta'zim JDT. Perkara itu disahkan kelab itu melalui laman Facebook rasmi pasukan. Bagaimanapun, tempoh lanjutan kontrak pemain berusia 21 tahun itu tidak didedahkan. Arif Aiman menikmati musim 2023 penuh gemilang dengan rekod 24 jaringan dan 19 bantuan gol. Beliau turut menyinar di pentas Liga Juara-Juara Asia dengan menjaringkan 3 gol dalam 6 penampilan serta 2 bantuan jaringan. Pemenang anugerah pemain paling bernilai pada 2021 dan 2022 itu melakukan debut dengan skuad senior pada Mac 2020. Arif Aiman menyertai Akademi JDT pada 2018 sebelum diberi kepercayaan bersama pasukan JDT 4 hingga ke skuad senior. Kapten pasukan Terengganu FC TFC Habib Harun sah tidak bersama kelab itu bagi mengharungi cabaran Liga musim depan. Selepas dua musim mengemudi jentera tengah TFC, pemain kelahiran Bahrain itu mengakui beliau memilih untuk beralih angin ke kelab lain bagi menimba lebih banyak pengalaman dan peluang di tempat baru. Bagaimanapun, pemain berusia 23 tahun itu belum bersedia mendedahkan hala tujunya musim depan, memandangkan kontraknya bersama skuad Penyu belum tamat sehingga hujung tahun ini. Habib yang telah bersama TFC pada 2021 adalah antara watak penting membawa skuad Penyu ke pentas akhir Piala FA pada 2022 dan perlawanan akhir Piala Malaysia 2023. Selain itu, beliau turut membantu TFC layak ke Piala AFC 2023. Menjelang Piala Asia 2023 di Doha, Qatar bulan depan, penyerang naturalisasi baru Kuala Lumpur KLCTFC, Romel Morales berpeluang menyarung jersi Malaysia buat kali pertama apabila dipanggil menyertai kem latihan pusat skuad Harimau Malaya. Pemain berusia 26 tahun dari Colombia itu dilaporkan bakal mendapat kerakyatan negara ini dalam tempoh terdekat. Beliau bakal bersaing dengan 25 pemain lain yang disenaraikan Ketua Jurata Kim Panggon bagi kem latihan yang dijadual bermula 26 Disember ini. Morales yang telah meledak keseluruhan 15 gol dalam kempen Liga Malaysia 2023 antara 4 pemain naturalisasi dalam senarai skuad Harimau Malaya kali ini. Nama lain yang turut berada dalam senarai ialah seorang lagi pemain KLCTFC, Paulo Josue, dan dua pemain JDT, Andrik Dos Santos dan Muhammadu Sumari. Berdasarkan senarai kali ini, Panggon mengekalkan seramai 22 daripada 25 pemain dalam skuad yang mencatat 2 kemenangan pada pusingan kelayakan Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027 menentang Kyrgyzstan dan Taiwan bulan lepas. Selain Morales, 3 pemain baru tersenarai kali ini adalah 2 pemain JDT, Muhammad Shamir Kutiaba dan Natsu Insa yang merupakan pemain kacukan serta pemain pertahanan Selangor FC Ahmad Kuzaimi P. Beralih ke sukan squash. Pemain squash nombor 2 negara, Aifa Azman, berharap sukan squash dapat disenaraikan dalam program Road to Gold RTG pada masa akan datang. Ia sebagai persiapan memburu emas buat Malaysia di Temasya Olimpik Los Angeles pada 2028. Aifa, hopefully kita orang dapat masuk RTG untuk preparation lah untuk Olympic punya ni goals kan. So yang tu target, I mean, untuk semua atlet budak sukan ni semuanya targetnya mesti nak pergi Olympic kan. So Aifa dah reach Commonwealth Asian Games, so next target is obviously Olympic lah. So Aifa harap sangat program RTG tu dapat bantu all the athletes untuk pergi Olympic 2028. Beliau ditemui selepas majlis penyerahan pusat squash negeri Kedah di Alustar. Aifa menghargai komitmen KBS membina pusat squash berkenaan yang dilengkapi fasiliti bertaraf dunia. Selain Aifa, Kedah berjaya menggilap bakat pemain nombor satu negara Siva Sanggari yang baru sahaja merangkul pingat emas pada Sukan Asia 2023 di Hangzhou, China. Pemain skuash kebangsaan Aira Azman meletakkan sasaran peribadi untuk menghuni kelompok 30 terbaik dunia pada 2024. Beliau yang kini menghuni kedudukan ranking 50 dunia akui berpuas hati dengan prestasinya sepanjang musim ini. Harap dapat
naikkan ranking lagi, maybe dalam 30 ke atas. I harap dapat masuk qualify untuk World Championship lagi. Tak mudah, tapi dengan training dan disiplin yang betul, so I rasa I boleh lakukan yang terbaik untuk tahun depan. Antara pencapaian Aira pada musim ini ialah meraih pingat emas pada Sukan Asia Hangzhou menerusi acara berpasukan serta muncul naik juara kejohanan squash remaja dunia 2023 di Australia pada Julai lalu. Persiapan skuad badminton negara untuk menghadapi Terbuka Malaysia pada Januari depan berjalan lancar. Menurut pengarah kejuratihan Akademi Badminton Malaysia ABM, Rexy Manaki, pemain wajar memanfaatkan aksi di laman sendiri untuk melakar kecemerlangan. Kita coaches ataupun ini player sendiri juga mahu, karena apalagi main di rumah sendiri ya, kita perlu juga untuk itu. Kita memang ada berusaha untuk sampai buat supaya rakyat Malaysia juga merasa puas dan happy untuk kita bisa at least menang satu title lah. Kejohanan Terbuka Malaysia 2024 dijadual berlangsung pada 9 hingga 14 Januari tahun depan di Azalta Arena Bukit Jalil. Dalam pada itu, ABM akan memberikan tumpuan kepada pemain beregu campuran negara Chen Tangji, To Iwe bagi membantu mereka layak ke Sukan Olimpik Paris 2024. Jelas Rexy, pasangan tersebut perlu bermain dalam beberapa kejohanan tumpuan bagi mengumpul mata. Tangji dengan To, dia masih perlu lagi fight di few tournament untuk dia make sure dia confirm masuk di Olimpik lah. Kita masih tengok dia punya perjuangan lagi sampai di All England. Rexy turut memaklumkan beregu lelaki nombor satu negara Aaron Chia So Wu Ying dan beregu wanita negara Pelitan M. Dina sudah 80% layak ke Temasha Paris. Bola sepak Piala Dunia Klub FIFA, Manchester City mara ke final selepas mudah menewaskan Klub Jepun Urawa Red 3-0 di Jeddah, Arab Saudi. Penjaga gol nombor satu Belgium, Thibaut Courtois, tidak akan beraksi pada kejohanan Euro 2024 bagi memberi tumpuan kepada proses pemulihan kecederaan ACL. Menurut pemain berusia 31 tahun itu, tumpuan utamanya ketika ini adalah untuk mengembalikan keadaan fizikal pada tahap terbaik. Jelas Courtois sudah tiba masa peranan beliau diserahkan kepada penjaga gol lain yang lebih bersedia. Penjaga gol tinggi lampau itu diketepikan sejak Oktober lalu selepas mengalami kecederaan ACL pada lutut kiri semasa sesi latihan bersama Real Madrid. Courtois juga yakin khidmatnya masih diperlukan dan belum berhasrat untuk bersara daripada pasukan kebangsaan. Padah mengepung pengadil perlawanan, Manchester City didenda £120,000. Kelab itu didapati bersalah oleh FA England kerana melakukan perkara tersebut ke atas pengadil perlawanan Simon Hooper ketika seri 3-3 menentang Tottenham awal bulan ini. Pemain City dilihat bertindak sedemikian selepas keputusan Hooper menghentikan permainan untuk memberikan tuan rumah sepakan percuma. Haaland kemudian melakukan hantaran jauh dan tepat kepada Jack Grealish, tetapi pengadil meniup skuisalnya sekaligus menghentikan serangan City. Situasi itu mencetuskan kemarahan pemain City, terutamanya penjaring terbanyak mereka Haaland. FA England kini mendenda City selepas kelab itu mengakui pemain mereka berkelakuan tidak sepatutnya. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Sekian Sidim RTM, saya Fazim. Salam Malaysia Madani. Salam sukan untuk semua.